Ya kan? Ini apa kita buat? Mana nampak dah. Macam tak apa cakap Tan. Hari ni kita buat apa Tan? Hari ni kita buat abseiling dan repelling untuk menguji keyakinan pegawai dan juga anggota sukarela. Tapi kat atas tadi menggigil juga kaki tu tuan. Betul menggigil. Siapa-siapa pun naik tangga ni menggigil. Getar kepala lutut. Tapi dah turun okey. Yang penting suara kena kuat tu je. Yang penting suara komando. Macam tu.